Pernah tak anda terfikir yang nombor ni sebenarnya lebih dari sekadar alat untuk mengira? Sebenarnya kan, di sebalik setiap nombor tu ada ceritanya yang tersendiri. Sebuah kisah tentang macam mana kita sebagai manusia belajar untuk faham dan terangkan dunia di sekeliling kita. Okey. Cerita kita ni bermula dengan satu teka-teki. Cuba bayangkan suhu yang sejuk gila kat kutub tu. Macam mana kita nak gambarkan sesuatu yang nilainya kurang daripada kosong? Sesuatu yang lebih rendah daripada sifar. Ah, inilah persoalan utamanya. Mungkin kedengaran macam mustahil kan? Tapi jawapannya telah membuka satu dunia baru yang mengubah cara kita pandang matematik sampai bila-bila. Jawapannya, ia bermula bila kita mula perhatikan dunia sekeliling kita. Sebuah dunia yang penuh dengan benda-benda yang berlawanan. Ada atas, ada bawah. Ada untung, ada rugi, ada gerak ke depan dan ada undur ke belakang. Jom kita ambil contoh paling senang. Lift. Kalau kita naik 2 tingkat, kita boleh panggil itu positif 2. Tapi macam mana pula kalau kita turun 1 tingkat ke basement? Ha, yang tu kita boleh wakilkan sebagai negatif 1. Nampak tak? Tiba-tiba je konsep pertentangan ni dah mula ada nilai nombornya sendiri. Konsep yang sama ni penting sangat tau dalam dunia kewangan. Kalau dapat untung rm ringgit, itu positif. Sebaliknya, kalau rugi rm ringgit, kita letak tanda negatif. Cara ni bagi kita satu kaedah yang tepat untuk ukur untung dan rugi. Jadi, untuk merasmikan dunia pertentangan ni, ahli matematik pun ciptalah satu kategori nombor yang baru. Dan inilah penyelesaiannya. Integer. Senang je. Ia merangkumi semua nombor bulat yang kita dah kenal, pasangan negatif untuk setiap nombor tu dan juga sifar yang duduk kat tengah-tengah sebagai titik permulaan. Alat paling best untuk faham dunia integer ni ialah garis nombor. Yang macam peta visual lah. Sifar ada kat tengah, nombor positif bergerak ke kanan, makin lama makin besar. Nombor negatif pula bergerak ke kiri, makin lama makin kecil. Pernaturan untuk darab bahagi integer ni pun menarik. Contohnya, bila dua nombor negatif didarabkan, hasilnya jadi positif. Cuba fikir macam ni. Kalau kita batalkan sesuatu yang negatif, mestilah hasilnya jadi positif, kan? Okey, sekarang kita dah ada nombor bulat positif dan negatif. Tapi, macam mana pula dengan semua nilai yang wujud di antara nombor-nombor bulat ni? Haa, dekat sinilah pecahan dan perpuluhan masuk campur. Ia bagi kita keupayaan untuk jadi lebih tepat bukan lagi setakat satu atau dua, tapi kita boleh cakap pasal satu setengah atau 0.25. Ia mengisi semua ruang kosong di antara integer-integer tu. Dan yang pentingnya, nombor-nombor di antara ni pun ikut logik yang sama. Ia boleh wujud di kedua-dua belah garis nombor. Ada yang positif di sebelah kanan sifar dan ada juga yang negatif di sebelah kiri sifar. Jadi, kita dah ada integer, kita ada pecahan dan kita ada perpuluhan, semuanya dalam bentuk positif dan negatif. Nampak macam banyak kumpulan nombor yang berbeza-beza kan? Tapi, macam mana kalau saya cakap sebenarnya semua ni adalah sebahagian daripada satu keluarga besar yang sama. Dan nama untuk keluarga besar ni ialah nombor nisbah. Inilah idea utamanya. Apa-apa nombor yang boleh ditulis dalam bentuk pecahan adalah nombor nisbah. Semudah itu. Cuba kita fikirkan. Integer macam negatif 9, boleh je kita tulis sebagai pecahan. Negatif 9 per 1. Pecahan macam 3 per 4. Ha, yang tu memang dah sedia jadi nombor nisbah. Nombor perpuluhan macam 3.5 pun boleh kita tukar jadi 7 per 2. Nampak tak? Semuanya boleh duduk bawah satu bumbung yang sama. Okey, okey. Semua ni nampak macam teori matematik je kan? Tapi kenapa ia penting dalam hidup kita seharian? Jom kita tengok. Tengok je dunia kewangan. Setiap kenaikan, iaitu positif, dan setiap penurunan, iaitu negatif, dalam harga saham, setiap peratusan untung atau rugi semua tu adalah nombor nisbah yang sedang bekerja. Tanpa nombor-nombor ni, ekonomi moden macam yang kita kenal sekarang ni memang takkan wujud. Nak contoh yang lagi dekat dengan kita, Jom kita bedah sihasat penyata kad kredit. Hutang lama dan pembelian baru tu adalah nombor negatif sebab ia menambahkan hutang kita. Caj faedah pun negatif, tapi bayaran yang kita buat, ha, itu adalah nombor positif yang mengurangkan hutang kita. Jadi lepas kita dah tambah tolak semua tu baki akhirnya ialah negatif RM193. Ini adalah contoh dunia sebenar di mana nombor nisbah negatif ada kesan yang nyata. Ia bukan sekadar konsep atas kertas, ia adalah baki hutang yang betul-betul kena bayar. Jadi daripada mengukur suhu di kutub sampailah menguruskan kewangan global, nombor nisbah adalah asas kepada dunia moden kita. Ini membawa kita kepada satu soalan terakhir untuk difikirkan. Memandangkan dunia kita ni dibina atas nombor-nombor ni, apa agaknya yang mustahil untuk kita lakukan tanpanya?